Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Buletin Nukas edisi petang 1 Disember 2019, anda bersama saya, Nurul Atika Hassan. Kerajaan negeri bercadang untuk membina loji penapisan minyak yang bernilai RM20.9 bilion di Lawas. Ketua Menteri Dato' Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Dato' Abang Haji Oping berkata ia akan membawa perubahan kepada pembangunan di wilayah utara Sarawak dan ekonomi negeri secara keseluruhannya apabila ia direalisasikan menjelang 2022. Tambahnya, jika rundingan dan persediaan berjalan mengikut jadual, loji penapisan minyak ini dijangka siap pada 2022. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucapan pada taklimat Kompleks Penapisan Minyak Sinopec di Hainan, China pada Sabtu. Turut mengiringi beliau ialah timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan yang juga Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Terminal Perindustrian dan Pembangunan Usahawan. Abang Joe yang mengetuai delegasi pegawai negeri dalam lawatan kerja 2 hari ke kemudahan loji penapisan minyak Sinopec yang terletak di zon pembangunan ekonomi Yang Pu di barat laut Pulau Hainan turut mengumumkan bahawa tapak loji sudah dikenal pasti dan perairan dalam di Pulau Sare akan memudahkan kemasukan dan pengeluaran kapal besar ke kawasan itu. Seorang pegawai Sinopec Engineering Incorporated yang menandatangani perjanjian memorandum persefahaman MOU sebagai penyedia teknologi dengan pemaju Beijing Baikal Sci-Tech Company Limited pada Jun tahun lalu berkata, kajian kebolehlaksanaan ini memasuki fasa mereka bentuk unit pemprosesan kemudahan itu di sebuah tapak seluas 700 hektar di Semenanjung Sare di Lawas. Dua projek kerajaan Sarawak iaitu projek Pusat Perkhidmatan Lingga dan Tebingan Sungai Lingga kini sedang dilaksanakan di daerah Lingga. Lembaga Pembangunan dan Lindungan Tanah Pelita dalam kenyataan media berkata kedua-dua projek ini terletak di bawah projek transformasi luar bandar RTP dan projek rakyat telah diluluskan pada bulan Mac 2019 dengan peruntukan sebanyak RM5 juta setiap projek. Pakej 1 projek Pusat Perkhidmatan Lingga telah bermula pada bulan Ogos 2018 dan melibatkan pembinaan pasar basah, medan selera dan penyediaan sebahagian infrastruktur asas seperti jalan raya dan sistem perparitan. Pakej 1 projek ini dijangka siap pada bulan Ogos 2020. Kenyataan media dikeluarkan sempena Majlis Pecah Tanah Projek Pembangunan Pusat Perkhidmatan dan Tebingan Sungai Lingga Sri Aman pada Ahad. Majlis simbolik pecah tanah projek ini telah disempurnakan Ketua Menteri Dato' Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Haji Oping. Manakala pakej 1 projek Tebingan Sungai Lingga telah bermula pada Ogos 2019 dan dijangka siap pada bulan Februari 2021. Pakej 1 tersebut melibatkan pembinaan terubuk interaktif pond, water fountain, gerai-gerai tambahan, tandas awam seperti jalan raya dan sistem perparitan. Kedua-dua projek Pusat Perkhidmatan Lingga dan Tebingan Sungai Lingga ini bakal menjadi pemangkin kepada pembangunan sosioekonomi, pusat kegiatan dan menjadi kawasan tarikan utama bagi masyarakat di Lingga dan kawasan sekitarnya. Penganjuran Hari Keluarga Anjuran Bersama Tiga Kampung sekaligus amat unik, jarang dilakukan dan juga mampu menjimatkan kos perbelanjaan. Ahli Dewan Undangan Negeri Batu Danau Paulus Palu Anak Gumbang berkata, lazimnya aktiviti Hari Keluarga hanya melibatkan penduduk di satu-satu kampung sahaja. Tetapi di daerah Limbang ini, ianya diadakan secara gabungan 3, 4 atau 5 buah kampung. Penganjuran Hari Keluarga melalui gabungan dan kerjasama beberapa buah kampung merupakan inisiatif untuk memudahkan dan menjimatkan kos. Ikatan perpaduan dan keharmonian dalam kalangan penduduk kampung dengan penduduk kampung lain dapat ditingkatkan. Katanya semasa berucap dalam majlis perasmian Hari Keluarga 3 gabungan iaitu Kampung Belading, Tedungan dan Kuala Awang pada Sabtu.
Dalam perkembangan lain, Paulus turut mengajak penduduk di kawasan Dewan Undangan Negeri Batu Danau menceburi bidang pertanian yang ternyata memberikan pulangan yang lumayan dan tinggi kepada penduduk. Terdapat 8 skim tanaman yang disyorkan iaitu tanaman durian, nangka, pisang, nenas, keladi, jagung, pertigasi dan madu kelulut. Turut disarankan skim perikanan antaranya projek penternakan ikan dalam kolam, sangkar dan tangki. Juga skim industri yang berasaskan tanaman juga ditawarkan kepada penduduk kampung yang berminat seperti menghasilkan kerepek dan roti. Sukan Sarawak Suksar yang diadakan pada tahun ini adalah platform terbaik untuk mencungkil bakat sukan mewakili negeri ke kejohanan di peringkat kebangsaan. Residen bahagian Muka Hamdiah binti Haji Bakir berkata pihaknya sangat memandang tinggi terhadap Suksar 2 kerana ianya bukan sahaja menaikkan imej Muka dan Zon Tengah tetapi juga mahu atlet dari bahagian Muka terpilih dan berjaya mewakili negeri dan negara. Sukan Sarawak 2 diadakan bertujuan untuk memilih atlet-atlet yang akan mewakili negeri ke pertandingan di peringkat kebangsaan seperti Sukan Malaysia Sukma dan sukan-sukan mengikut acara yang dipertandingkan di peringkat kebangsaan. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam sesi perjumpaan kontingen dari bahagian Muka sempena Sukan Sarawak 2 Suksar 2 2019 pada Sabtu. Seramai 46 atlet bahagian Muka akan mewakili Zon Tengah dalam menggalas tugas mencapai kejayaan dalam Suksar 2 2019 di Miri pada 8 Disember ini. Pada Suksar 2 2019 ini, Zon Tengah menyasarkan 16 pingat emas menerusi sukan rugby, olahraga, berenang dan angkat berat. Hamsiah menjelaskan pejabat Residen Muka akan membantu dalam penyelarasan perjalanan Suksar 2 supaya ianya berjalan lancar. Untuk itu, seramai 4 orang pegawai dari pejabat Residen Muka akan mengiringi atlet-atlet bahagian Muka bagi membantu Zon Tengah mencipta sasaran pingat dan mencapai kejayaan. Sekian Buletin Ukas edisi petang 1 Disember 2019 berakhir di sini. Saya Nurul Atika Hassan bersama kru penerbitan bertemu kembali pada Buletin Ukas edisi malam. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari Facebook UKAS, ukas.sarawak.gov.my dan subscribe serta like saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.